kena ambil kira kepentingan take home. Mungkin boleh refer dalam screen sudah saya share yang Siti Hajar share tadi. Ada sudah? Student semua nampak? Okey, contoh customer ni gaji dia ni lah, gaji dia RM10,000, RM10,968.80. Ini contoh ya. Contoh gaji dia RM10,000. Statutory deduction ni adalah untuk EPF, tax dengan SOSO. Kita akan letak di dalam statutory deduction sebab statutory deduction ni benda yang wajib ditolak lah kalau untuk yang bekerja swasta. Kalau untuk government dia ada pilih dua, dia ada berpencen dengan dia ada juga yang masih deduct WSP apa semualah. Okey, CCH obligation ni, CCH ni is credit customer credit history. Ini adalah rekod yang kita nampak daripada bank negara punya rekod lah. Total hutang-hutang dia. Okey. Yang payslip exclude SD saving ni adalah deduction yang di dalam payslip dia. Yang ada di dalam payslip dia, mungkin dia ada buat deduction ASB, mungkin dia ada buat deduction insurance ataupun apa-apa deduction lah. So credit card ni kita ambil 5% calculation daripada outstanding balance dia. So untuk pengiraan credit card dia lain lagi lah, dia ada 5%, kita ambil 5% daripada outstanding credit dia. So kalau kamu nampak di bawah tu debt service, DSR kita panggil, so itulah debt service ratio dia 57.51%. Yang net available income ni, inilah yang take home pay dia. So dari yang ini contoh, sekejap ya, customer ni, ini contoh dia apply 210,000. Ini contoh customer yang apply 210,000. So dia punya monthly, ini contoh dia apply 210,000, monthly payment ni adalah yang 2178.43 ni. 2178.43 ni adalah monthly yang dia apply baru. Ini saya cuma dapat share financial detail. Ada lagi yang ini customer ni dia datang apply dalam 210,000 untuk tempoh 10 tahun lah. So monthly 2178.43. Commitment include SD commitment ni, yang total commitment dia yang di dalam yang di atas ni tadilah yang 4,000 lebih ni. Okay, so net available income ni adalah take home pay dia RM4,325.51. Maksudnya dia masih take home pay dia meet kriteria lah. So untuk yang debt service ratio dia pun masih meet kriteria juga sebab dia less than 70%. Sebab kalau di bank ni kita kira maksimum 70%. DSR ni stand for debt service ratio. Faham kan? Inilah kalkulator yang kami guna untuk evaluate customer. Ada apa-apa soalan? Saya ada soalan, boleh tanya. Okey. Practice dekat bank, debt service ratio tu ada maksimum kan? Maksudnya berapa? Ya, maksimum 70%. Untuk gaji, kita ada requirement gaji lah. Kita boleh pergi sampai 75% juga. Untuk gaji yang melebihi 7,000 ke atas lah, kita boleh bagi dia 75%. But untuk 7,000, gaji 7,000 ke bawah, macam yang customer ni 10,000 gaji dia, kita boleh bagi dia maksimum 75% DSR. Itu semua depend on kriteria sebab mungkin bank punya practice dia berbeza bahkan yang penetapan maksimum tu 70% kan di 60%, right? Apa kriteria yang ditetap mungkin di peringkat untuk penetapan tu lah, percentage tu, adakah bank cara untuk menetapkan tu ada dia punya dia atau penetapan tersendiri? Memang kalau di dalam banking industry kita memang sudah tetapkan daripada consumer daripada HQ, consumer department, daripada tim di HQ, diorang sudah memang tetapkanlah, kita ada product summary, dia memang tetapkan kalau gaji 7K above kita boleh pergi DSR 75%. Kalau gaji below 7K maximum 70%. Dia memang sudah ada guideline calculation lah. Itu untuk yang customer yang sudah ada rumah. Kalau untuk yang belum ada rumah pula, dia punya DSR tu kita kurangkan lagi pergi 60%.
Kenapa kita kurangkan pergi 60%? Sebab kita mahu customer-customer yang datang ni gaji dia tidak habis begitu saja. Kita boleh lagi apply, terutama sekali yang belum ada rumah kan. Kita masih simpankan portion another 10% untuk dia apply house financing. Sebab Meaning to say kalau the bank semua reserve lah. The bank reserve another 10 for housing financing, is it? ya, betul. Betul, madam. Tapi kalau orang yang sudah ada house, macam dia ni, dia sudah ada house kan, dia sudah ada rumah sendiri, so kita boleh bagi dia maksimum lah, up to 75%. Tapi kalau dia belum ada rumah, just in case customer yang belum ada rumah kan, kita capping dia sampai 60% sejak DSR, debt service ratio. Walaupun dia punya take home pay masih meet, kita masih boleh push dia pergi maksimum. Tapi kalau satu requirement yang debt service ratio ni dia sudah hit, kita tidak boleh bagi dia lebih juga. So maksudnya dua-dua kena meet kriteria lah. Contohnya lah, DSR dia masih boleh pergi jauh, tapi net income dia sudah tinggal 1,300 pun kita tidak boleh push juga dia untuk bagi dia lagi kita tidak boleh bagi lagi dia extra financing, begitu. So net take home pay dengan debt service ratio ni dia bersama, dia jalan bersama lah. Maksudnya dua-dua tu kena meet kriteria. Macam mana? Baru kita boleh. Okey, yang macam mana pula dengan take home pay tu kan dia macam net income kan. Maksudnya kalau customer tu dia ada macam buat part time income grab dan sebagainya. Macam mana buat customer tu boleh mungkin display dekat dia punya income. Okey, contohlah. Okey, kita di dalam banking industry, bila customer ada buat part time, kita akan tengok part time dia tu sama ada dia relevan dengan job dia ke atau tidak. Okey, contohlah pensyarah, dia ada buat tuition. Itu kita boleh ambil dia punya income tuition tu kita boleh ambil sebab dia related dengan main job dia. Kan, okey, kita boleh ambil dia punya income tu, tapi calculation of income kita cuma boleh pakai 50% saja sebab dia bukan 100% fokus on itu itu tuition punya income lah. So part time punya income kita boleh ambil, sama juga dengan house rental. Okey, contohlah kalau dia ada rumah, dia sewakan rumah tu pergi dengan orang lah. So income sewa tu pun kita boleh pakai, tapi dia kena provide tenancy agreement yang kena stamping, yang legal document lah. Dengan duit tu mesti masuk dalam account, dan kita akan ambil kira 50% juga sebagai extra income dia lah. So itu pun akan membantu pada net income dia actually, dan dia akan membantu pada calculation debt service dia nanti, debt service ratio dia. So apa-apa income, extra income yang bukan daripada fixed income dia ada buat something dari luar, tapi mesti related dengan dia punya job lah, except yang house rental tadi. Contoh kalau dia contohlah dia engineer, lepas tu dia ada part time juga dengan company lain as engineer juga. So kita boleh ambil income dia, subject tu dia dapat buktikan lah. Oh, maksudnya dia kena itu akan payslip ke mana, atau bank ada sistem tu mau check dalam dia punya sistem. Okey, kalau untuk yang part time ni, kalau untuk yang part time ni normally dia ada slip kan, diorang ada bagi slip. Kalau macam yang ajar tuition, selalunya kita ambil based on dia punya receipt lah, receipt bayaran, dan kita tengok ada masuk dalam account dia. Kalau untuk yang macam engineer, dia ada buat part time engineer juga, selalunya mungkin dia kena bayar gaji juga dari sana, mungkin dia ada slip jugalah. Memang kena tunjukkan bukti jugalah slip pada bank, baru bank boleh ambil kira. Bank statement pun boleh kan, so dia ada masukan. Bank statement pun boleh, yang penting nampak. Okey. Ada yang tanya bahkan Hayati Ahmad kah? Hayati Ahmad tanya 70%, 60% terpakai untuk semua bank kah? Okey, setiap bank dia lain, dia punya financial details punya calculation. Ini untuk yang saya share ni adalah Bank Mamalat punya calculation lah. Tapi untuk bank lain, saya percaya mungkin diorang pun ada sendiri macam mana how they calculate the debt service ratio. Ada bank yang dia lagi very strict lah. Ada bank kadang-kadang ada macam yang income yang
Yalah macam income yang yang tidak kena mengena pun dia boleh ambil kira. Tapi kalau untuk yang di sini income tu mesti related dengan job dia. So 70%, 60% ni defer masing-masing bank lain dia punya ni lah. Dia punya debt service ratio. Mungkin bank lain saya tak pasti bank lain macam mana, tapi Bank Islam dengan Bank Muamalat lebih kurang. Because saya previously from Bank Islam. So buat guna yang samalah. So Hayati Ahmad, terjawabkan question? Thank you. Saya mau tanya, kasih clarify lagi yang tadi misalnya sebut apa tu related job kan. Sebut tadi kalau saya contohnya sebagai buat Grab which is not related within the same but then itu tidak dikira ataupun boleh diconsider to be one of the income. Okay, kalau apply Grab, kalau personal financing kita kepakai yang main job lah. Tapi kalau apply rumah, kalau rumah dia mungkin ada longgar sikit, dia punya ada kelonggaran sikit diberikan pada customer. Contohnya ada bawa Grab, itu kita boleh ambil. Tapi kita cuma ambil 50% daripada average 6 month punya income Grab lah. Kita ambil average saja 50% daripada 6 month. Okay, saya pun baru tahu. Okay, ada soalan. Thank you. Ya, boleh pakai kalau beli rumah boleh pakai untuk yang Grab tu. Boleh bagi apa ni? Boleh tunjukkanlah income tu dan kita normally ambil 6 bulan average. I think there's a question from Dia Muhammad akan Azul. improve debt service ratio. Okay, ada question. We can check dalam chat dia, chat room. Okay, macam mana kalau tiada slip gaji, contohnya dia bekerja sendiri, ada requirement untuk buat personal loan. Meaning to say dia tidak fixed income, dia bekerja sendirilah. Atau mesti kena tunggu tempoh matang untuk bisnes tersebut baru boleh apply ataupun macam mana? This is for personal loan. Okay, kalau dia tidak ada pendapatan tetap. Okay, kalau untuk customer yang tidak ada pendapatan tetap, kita tidak dapat bagi personal financing. Tapi kalau dia mau beli rumah, dia bekerja sendiri, syarat dia bisnes dia mestilah stable dan sudah operate 2 tahun ke atas. Lepas tu kita akan ambil kira dari segi dia punya credit account. Kita akan tengok current account dia untuk tempoh 6 bulan. So kita akan evaluate based on current account dia lah. Current account dia 6 bulan. Ini untuk yang bisnes. Kalau untuk bisnes, kalau personal financing memang kita tidak ada provide lah. Tapi kalau untuk dia mau buat business financing, normally yang buat adalah agro bank ataupun SME bank. Untuk yang minor punya business lah. Untuk yang untuk yang kecil-kecilan punya business. So yang tempoh matang ni untuk bisnes normally kalau untuk kita evaluate bisnes tu dia mesti 2 tahun ke atas lah bisnes dia. Sebab kita mau tengok juga kan income dia stable ke tidak, dan yang paling penting dia kena declare, kalau macam company yang besar-besar ni kena ada declaration tax. Sebab salah satu yang dokumen required yang wajib adalah tax punya declaration lah. Sebab company di sini ni kadang ada yang okey, kita tengok income dia okey, tapi disebabkan dia tidak declare tax, tidak ada buat bayaran tax pun bank tidak boleh terima juga, bank tidak accept juga. Ada apa-apa soalan lagi? Faham bahkan tentang pengiraan debt service ratio ni? Yang ini kalkulator ni senang lah sebab kita kien dia terus calculate di sana debt service ratio berapa. Tapi kalau kita jadi student, kita kena kira manual kan? Ada soalan lagi Hayati Ahmad ni. Dia cakap kalau customer ada history blacklist, settle. Pasal orang blacklisted ni. Okay. Kalau customer yang ada history blacklist, kita tengok blacklist dia tu apa. Ada kadang yang memang kita kena tunggu rekod dia clear dalam masa 6 bulan baru kita boleh bagi dia apply lagi lah.
tengok case to case basis lah. Kalau case blacklist dia tu minor, tidak terlalu tidak terlalu teruk lah blacklist dia tu kan. Mungkin blacklist sebab credit card kan, dia tidak buat payment, then dia kena blacklist. Mungkin yang minor punya blacklist, mungkin after 3 months sudah okay, dia boleh apply macam biasa. Percentage tidak, dia sama saja. Percentage maksudnya percentage DSR kan, debt service ratio kan. Hayati Ahmad. Hayati Ahmad, percentage diturunkan tu maksudnya debt service ratio kah? Iya, iya betul Miss. Debt service ratio tidak turun, dia sama juga. Si. Ada apa-apa soalan lagi? Kita masuk kepada Any other question? Ada soalan lagi mau tanya? Tidak. Miss. Okey, ada soalan daripada Fina. Alright, DSR ni kita kira untuk personal atau untuk company? Debt service ratio. I think the industry mungkin dia ada internet connection problem. dengar? Okay. Alright, Dapat dengar? There's another question from Fina. Ya, madam. She asked, okay, the debt service ratio is only for personal or also for company? Okay, debt DSR service ni. ratio terguna pakai untuk DSR ni terguna pakai untuk dua-dua sekali, personal dengan company. Cuma calculation dia differ lah. Untuk personal dia direct macam yang saya tunjukkan Excel tadi. Kalau company ni dia based on current account dia. So memang dua-dua kita pakailah debt service ratio ni. Bila under company ni dia apply rumah, contoh dia beli rumah kan, dia guna company dia punya current account. Pun kita tetap kira debt service ratio macam biasa. Sama juga. Cuma dia punya calculation untuk yang company ni dia lebih kepada current account punya statement lah, which is personal is lebih kepada slip gaji. So dua-dua terguna pakai. Okay, that's another question. Miss, contohlah kalau customer tu ada buat illegal activities. Okay, macam mana tu Miss? Dia punya income tidak berapa jelas. Macam mana kita mau kira? Oh, this is the illegal activities and they put that a fixed income. Okay. Pikiran Untuk kamu ni, di dalam itulah dalam Islamic punya Bank Muamalat produk is semua syariah punya produk lah. Memang semua Islamic punya produk, tidak ada produk yang bukan Islamic. Seperti yang kita tahu, Bank Islam dengan Bank Muamalat adalah fully syariah punya produk lah. Dan untuk yang illegal activity, for sure memang kita akan reject upfront. Kalau lagi dia tidak boleh bagi income yang jelas, which is bank ada hak untuk query lebih. Kalau dia tidak boleh bagi kerjasama untuk jelaskan dari mana income yang dia dapat, bank ada hak untuk reject lah. So maksudnya for illegal activity memang kita memang agak memang susah membagi financing tu lah.
Sebab kita punya produk under Islamic punya produk kan, saya tidak pasti dengan yang conventional bank macam mana cara diorang calculate. Tapi selalunya kalau income tak jelas ni agak susah untuk kita mau kira sebab dia tidak ada stable income, dia tidak ada fix. So macam mana kita mau kira dia punya debt ratio kan? Kita dah tahu pun income dia ni kadang tak jelas, kadang dapat tidak dapat, mungkin bulan ni tinggi, mungkin yang bulan sebelum tu rendah. Bila kita nampak income dia pun tidak stable pun salah satu punca yang bank tidak akan luluskan dia punya ni lah, dia punya financing yang dia apply. Okey, macam mana pula kalau ada rekod kriminal? Kriminal? Criminal record. Adakah DSR dia sama macam orang biasa ataupun dia akan affected? Fina, sebelum tu saya mau tanya, rekod kriminal macam mana tu? Mungkin dia pernah dipenjarakan kali maksud dia ni. Ya. Dia pernah ada bad record. Yang itu kita tidak ambil sampai ke tahap itulah. Kita cuma tengok kalau dia punya actually kalau di bank ni, Pangeran DSR ni, kita akan tengok dia punya customer credit history. Okey, dalam customer credit history tu